Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Khairul Aidil bin Khairul Amri Saya pelajar ijazah Sarjana muda pada akaunan Nombor metrik PPB 2027 Baiklah hari ini Saya akan uh, Membincangkan Tiga perbezaan Di antara badan-badan berikut Seperti Dan Negara Malaysia uh, IFSP Inter Islamic Financial Service Board dan AWIFI iaitu Accounting and Auditing Organization for Islamic Financial Institution Jadi untuk ketiga-tiga badan ni kita akan melihat dari segi peranan fungsi-fungsi utama atau fokus utama dan juga ciri-ciri bagi ketiga-tiga badan tersebut jadi yang pertama ialah kita melihat dari uh, Bank Negara Malaysia jadi peranan Bank Negara Malaysia ni ialah dia menjadi salah satu badan yang uh, mengawal selia dan membuat dasar kewangan Islam di dalam Malaysia. Fokus utama Bank Negara Malaysia ialah dia menjadi dia membuat satu regulatory framework ataupun rangka peraturan untuk digunakan pakai oleh bank-bank dan institusi kewangan di dalam Malaysia. Selain itu dia juga menyelia dan um, dia menyelia operasi kewangan Islam agar institusi dan uh, bank di dalam Malaysia mematuhi patuh syariah dan stabil secara kewangan Islamik. Uh, selain itu juga dia ni uh, Bank Negara Malaysia ni dia uh, mengeluarkan syariah governance framework ataupun garis panduan yang mengikut uh, hukum syariah. Dan yang terakhir ialah Bank Negara Malaysia ni dia mempunyai satu badan penasihat syariah uh, yang ditubuhkan sebagai autoriti tertinggi dalam um, menentukan bahawa produk-produk atau operasi uh, di dalam institusi kewangan itu mengikuti dan mematuhi syariah. Jadi ciri-ciri yang ada kepada yang ada dekat BNM ni dia uh, disesuaikan dengan sistem tempatan Malaysia iaitu uh, hybrid model. Kemudian uh, bank negara Malaysia ni dia sangat menekankan kestabilan sistem perlindungan pengguna dan kepatuhan syariah di dalam uh, sebuah institusi kewangan itu, uh, kewangan Islam tu. Uh, selain itu dia juga uh, mengeluarkan satu garis panduan uh, contoh dia seperti polisi dokumen on murabahah, wadiah, uh, lepas tu ada lagi ayat uh, lain-lain. Kemudian kita tengok dari segi Islamic financial Board Islamic Financial Service Board di mana peranan utama bagi IFSB ni ialah dia salah satu badan antarabangsa yang menetapkan uh, standard ataupun prudential regulator regulatory untuk sektor kewangan Islam. Jadi fokus utama uh, IFSB ni dia mengeluarkan standard global di mana semua setiap negara Uh, perlu mengikut standard tersebut supaya uh, kita dapat menjaga kestabilan dan kawal selia sistem kewangan Islam agar uh, ianya seragam atau bersama kemudian uh, IFSB ni juga dia mengeluarkan standard eh uh, dan standard tu dijadikan rujukan oleh bank-bank pusat di seluruh uh, dunia termasuklah uh, bank pusat negara kita iaitu BNM. Jadi ciri-ciri yang ada pada IFSB ni dia lebih fokuskan kepada pengurusan risiko, kecukupan modal ataupun kapital adekuasi dan juga uh, terhadap sistem tadbir urus di dalam um, IFIS tu sendiri uh, selain itu juga dia IFSB ni dia mempromosikan um, keseragaman ataupun uh, dia nak buat sekata ya, terhadap standard tu kepada seluruh uh, negara ataupun di antara negara-negara macam BNM dia mempunyai satu badan ataupun satu autoriti iaitu Majlis Penasihat Syariah manakala uh, FSB ni dia tidak mempunyai badan yang uh, berkait dengan syariah jadi dia hanya menjadi satu model ataupun satu sumber rujukan yang boleh diikuti oleh negara-negara untuk um, dari segi syariah kita perlu mengikut um, badan syariah ataupun majlis-majlis nasihat -majlis syariah yang ada di dalam sesebuah negara itu sendiri Jadi untuk standard-standard um, yang kita dapat lihat dalam IFSB ialah um, IFSB 1 iaitu Risk Management for Islamic Financial Institution di mana kita dapat standard ni diguna pakai untuk um, IFIS tu sendiri sebagai sumber rujukan supaya IFIS tu dia dapat mengelakkan daripada risiko-risiko uh, financial dari segi financial institution. Kedua uh, selain itu kita dapat juga tengok Uh, satu standard iaitu IFSB uh, 9 Conduct of Business di mana kita dapat tengok bahawa uh, pentingnya pengurusan ataupun governance itu di dalam sebuah institusi kewangan Islam. Dan terakhir ialah AAOIFI um, OIF ni peranan utama dia ialah kita dapat tengok bahawa mereka ataupun OIF ni dia menetapkan uh, standard perakaunan audit tadbir urus dan syariah uh, dalam institusi kewangan Islam. Jadi fokus utama dia ialah um, OIF ni dia mengeluarkan satu standard syariah perakaunan yang boleh pakai oleh institusi kewangan islam sama ada di dalam negara kita ataupun uh, di luar negara ataupun negara-negara yang lain lah jadi, awifi uh, ni dia menentukan kaedah uh, periktirafan, pengukuran dan juga uh, pelaporan kewangan yang mengikut standard-standard yang dia keluarkan Selain itu dia juga aa, mengeluarkan syariah standard di mana syariah standard ni dia digunakan pakai aa, dan dijadikan rujukan di antara negara-negara ataupun dia menjadi sumber rujukan antarabangsa. Di mana negara kita pun ada mengambil beberapa standard ataupun kita juga memakai standard-standard yang dikeluarkan oleh AWIFI tersebut. Jadi uh, Ifi ni dia Standard dia Sangat banyak dipakai oleh negara-negara Islam Dan dia juga menjadi Antara sumber utama Untuk standard-standard Selain daripada IFSB um, Jadi standard-standard ni dia salah satu dia uh, dia memberi tumpuan kepada ketulusan ataupun transparansi dalam uh, pelaporan kewangan itu sendiri. Selain itu, uh, dia juga standard ni berkaitan dengan audit di mana kita buat, satu review terhadap pelaporan kewangan untuk mengenal pasti sama ada pelaporan kewangan yang dilakukan oleh financial Islamic Financial Institution itu mengikut uh, piawaian ataupun tidak. Dan ia juga uh, memastikan bahawa di dalam pelaporan kewangan itu uh, Pihak yang wajib ataupun pihak yang membuat uh, pelaporan kewangan itu mestilah mempunyai integriti di dalam Melakukan tugasan dia lah Supaya tidak menjadi masalah di kemudian hari jadi untuk uh, AWF ni kita dapat tengok bahawa contoh-contoh standard dia yang dipakai ialah uh, accounting standard FAS 1 iaitu presentation of financial statement di mana semua ataupun di dalam negara kita pun memakai standard-standard berikut untuk uh, kita menilai ataupun kita review sama ada pelaporan itu mengikut piawaian ataupun tidak. Kemudian, so, uh, antara contoh-contoh lain standard yang kita dapat tahu ialah uh, syariah standard no. 8 iaitu murabahah di mana kita memasukkan ataupun kita meletakkan uh, item tersebut di dalam pelaporan dengan cara yang betul ataupun tidak. Jadi secara ringkas dia um, perbezaan di antara ketiga-tiga ni uh, jelas di mana dari segi fungsi utama BNM ni dia uh, seolah-olah menjadi satu badan yang mengawasi dia um kepada bank-bank dalam Malaysia dengan institusi kewangan yang lain di mana eh uh, ni pula dia menjadi satu uh, penetapan standard global ataupun um, standard tu diguna pakai secara harmonization ataupun seragam oleh beberapa negara supaya ia mudah untuk dinilai dan di semak dan eh uh, ROI ni pula menjadi satu Uh, sumber rujukan untuk uh, Pelaporan kewangan audit dan accounting Jadi ketiga-tiga Badan tersebut mempunyai Satu uh, peranan Atau fungsi yang berbeza-beza Dan skor dia juga Berbeza-beza uh, mana, Di mana BNM ni Dia hanya Di dalam Malaysia uh, FSB dan WIFI ni Dipakai oleh satu dunia ataupun pada skala antarabangsa lah jadi kita dapat lihat bahawa tiga-tiga badan ni dia memainkan peranan yang penting dan uh, dia menjadi satu sumber yang utama dalam uh, Islamic Financial Institution tersebut jadi saya rasa setakat itu saja dari saya Uh, se aqui entrimo, que si.